Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pagi. Ha. Apa -ha. khabar semua sahabat-sahabat? Uh, hari Jumaat pagi ni, uh, hari yang mulia, saya nak mulakan pagi ni dengan satu topik uh, yang kali ni saya rasa macam uh, benda yang biasa tapi dia punya uh, beri dia tu luar biasa kalau kita ada ada benda-benda ni. Okey. Tajuk saya pagi ni adalah kamu akan menang dengan confident. Ha. Tuan dan puan, uh, pagi ni saya akan cerita tentang macam mana nak boost dengan confident kita sebenarnya. Okey. So, uh, dengar betul-betul, saya ada lebih kurang 8 perkara uh, yang boleh meningkatkan confident anda. Okey, yang saya uh, apa ni saya muliakan Tuan Saiful Rizman, Mazlinda, uh, Tuan Afizul Adib, Tuan Zamri Muhammad, pagi tuan. Pagi saja Okey. Tuan, uh, saya nak kerja sesuatu jadi kita mula terus boleh eh. Ya? Anda pun mesti tak sabar-sabar nak dengar apa yang saya share dengan anda. Okey. Tuan dan puan, uh, saya jumpa ramai orang di luar sana yang ada ilmu, yang ada kemahiran dan ada pengalaman tetapi mereka kalah hanya kerana mereka kurang confident. Saya percaya anda pun pernah jumpa orang macam tu Dan Yang ni lah yang saya nak bincang dengan anda pada pagi ni Maksudnya apa Anda kalah dalam satu bidang Anda kalah dalam satu pertandingan Anda kalah dengan orang lain Anda kalah dengan macam-macam dalam hidup anda Hanya kerana Anda kurang confident Muka macam confident Tetapi hakikatnya kurang confident ha. So bagaimana nak atasi benda-benda ni Saya nak share dengan anda Tapi sebelum tu Anda kena dengar cerita saya dulu Sebab cerita saya ni Akan memberitahu pada anda Tentang tajuk yang saya nak sampaikan kepada anda Tuan dan puan Benda ni berlaku pada tahun 2005 tuan-tuan puan. Masa tu saya pergi jumpa sebuah organisasi. Okey, saya pergi jumpa sebuah syarikat apa ni sebuah organisasi tuan-tuan eh. Jadi saya pun Present saya punya program saya Masa tu saya ingat lagi Saya present tentang building Okay Saya pun present tentang building tu Dan sepanjang saya present tu Sepanjang saya present tu Saya perasan uh, Semua orang yang duduk mendengar Maknanya panel-panel Yang apa ni Duduk mendengar ni Macam tak begitu Buy me Padahal saya dah Beria-ia dah <maksimon> Saya dah Hak orang tu Bagi habis baik dah dan tiba-tiba saya berhenti sekejap Saya pun tanya Tuan dan Puan uh, Saya tanya mereka uh, Ada apa-apa ke yang uh, saya salah cakap ke kan? Ataupun ada tak apa-apa yang uh, tak kena ke dengan saya cakap saya Sebab uh, nampak macam ada sesuatu Saya cakap dengan mereka tau You know what they say to me One of the lady itu ketua dia kata apa Tuan Faizul Sebenarnya beginilah Tuan Faizul eh. uh, Kami ingat Tuan Faizul datang nak cerita benda lain tetapi apa yang Tuan Faizul nak buat ni Iaitu team building ni Sebenarnya kami dah ada provider dah Provider dia tu kami happy dengan dia Kan Maknanya apa Cik Faizul uh, Basically kami nak stick with that provider So itu pasal lah kami macam Tak begitu interested Tuan dan Puan masa tu Tuan dan Puan tahu tak apa berlaku pada saya Sekelip mata agaknya Allah nak bagi hidayah kan Saya pun fikir apa aku kena buat ni sebab kalau aku tak berjaya settlekan benda ni di sini sekarang... Uh, pun ni? Eh? Um, mungkin aku takkan berjaya lah dapat program ni lah. Eh? So, saya pun cakap macam tu. Tuan dan Puan, uh, saya pun cakap lah. Uh, puan, beginilah Puan. Can we make a deal? Kan? Yeah. Bagi saya satu je peluang. Satu je peluang. Okay? Dan kalau saya punya program tak bagus... Saya potong jari saya ni bagi pada Puan. Tuan dan Puan, saya sebenarnya... Sebenarnya saya tak sangka saya akan cakap macam tu Dan benda tu macam uh, Datang secara spontan je masa tu kan? Tapi masa tu saya cakap tu tu lah Saya kata Kalau lah you cuba program saya ni Tak bagus Saya potong jari ni Saya bagi pada puan Tuan dan puan tahu tak Bila saya cakap macam tu Semua gelap Ya Allah sampai nak potong jari <laughs> Lepas tu uh, Selepas daripada tu Nak pendekkan cerita Saya pun uh, Bersalah sama keluar daripada Apa ni keluar daripada presentation tu dan saya rasa mungkin saya tak dapat lah kan Lepas saya pun macam dalam hati kata Kenapalah aku sanggup cakap potong-potong jari ni semua Bodoh betul lah rasa hati ni Saya cakap macam tu tau dalam perjalanan balik Dengan kawan saya kata Allah, I, I, should not say that, that. kan? <laughs> nampak macam nampak macam nak sangat projek tu kan Tuan dan puan apa tau berlaku uh, Lepas 2 minggu kami dapat surat Dia nak uh, test kami program satu program <laughs> Dia nak test satu program kami dan uh, saya ingat lagi program tu berlaku di Fraser Hill Okay Dan bila sampai ke Fraser Hill uh, Puan tu ada kat itulah Dan uh, sebelum mulakan program tu Saya tanya pada puan tu Puan, uh, hari tu tak silap saya kan? Yeah. Hari tu tak silap saya puan Puan dah kata dah yang Puan dah ada provider Kenapa puan pilih saya? <laughs> saya tanya soalan tu pada dia tau Sahabat-sahabat uh, semua Dia tahu apa tau dia cakap dengan saya Faizul Hmm You nak tahu ke kenapa saya pilih you Kan Saya kata Oh nak juga kan Dia kata apa Sebab tawaran you nak potong jari tu Nak potong jari tu You are damn confident with your product Kan You know what Faizul kan We choose you today Kami pilih you hari ni Just because The confidence that you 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 show to us Which is really incredible Kami macam agak Macam stunning tau Macam dengan cara yang you cakap tu Kami tak stand dengan you punya modul Ingat kan? Kami stand dengan cara you cakap Punyalah confidence you Itu pasal uh, sesama kami cakap apa tau Eh why don't we give a try apa ni Chance for this guy kata dia Kan? Apa kata kita cuba dia ni Dan tuan dan puan Ini yang berlaku eh Ini yang berlaku eh Kami bersama organisasi tu selama 10 tahun lebih tuan dan puan Sampailah hari ni which is maknanya apa kalau 2005 sampai tu it is a most tuan-tuan 15 tahun we are serving the organization kan ya, dan setiap kali saya jumpa tuan aku tak boleh lupa kes potong jari kau ni kan Tak kenapa saya cerita benda ni saya cerita benda ni macam ni eh ya. tuan-tuan puan mungkin ada pengalaman kemahiran dalam ilmu dan ilmu dalam hidup tuan-puan tapi percayalah kan ya, ilmu kita pengalaman kita kemahiran kita kadang jadi meaningless apabila kita punya confidence tu tak sebegitu kan sebab yang akhirnya nampak adalah confident bukannya ilmu dan kemahiran orang tak nampak ilmu yang you ada orang bukan boleh buka kepala tengok ilmu yang ada dan kadang-kadang uh, orang tak nampak kemahiran you kan yang orang nampak at first impression ni adalah the confident it reflect your knowledge uh, experience dan of course you punya skill sebenarnya so bila jadi macam tu saya, saya ingat lagi tuan dan puan kan masa tu lah saya kata oh rupanya penting sangat confident ni jadi tuan dan puan ingat tak tiga hari yang lepas kita cerita macam mana nak start benda baru dalam hidup kita kan tapi kita start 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 juga sampai sekarang kan betul tak kan kan you rajin mendengar tapi tak rajin buat itulah perangai kita betul tak Engat ya, mendengar bukan main pergi crusus bukan main kan tetapi tak rajin buat. Lepas tu semalam saya cerita tentang kenapa you tak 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 start lagi sebab you overthinking dan kenapa overthinking ni berlaku sebab you fear of something. Kan? Ya, hari ini saya nak cerita tentang confidence so that you boleh buang dan you boleh bunuh you punya overthinking tu dan benda ni dipanggil confident penting sangat tentang confidence ni tuan dan puan eh sebab apa confidence ini kalau anda ada saya pernah jumpa orang yang tak banyak ilmunya tak banyak pengalamannya tak besar kemahirannya tak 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 tak, tak mahir sangat tapi kerana confident dia berjaya go through the situation ha, -ha yang ni yang saya nak cerita dengan anda pagi ni okey assalamualaikum khabar? faizul ikuan di sini uh, hari jumaat pagi tajuk saya hari ini adalah kamu akan menang kerana confident. Okay? Dan saya dah cerita dah awal dah. Kan? Uh, macam mana uh, confident tu. Dan apa yang cerita tentang macam mana confident uh, boleh membuatkan saya menang dalam beberapa keadaan hidup saya. Okay? Sebab bagi saya, bagi saya adalah confident benda yang nampak. Ilmu, kemahiran benda yang tak nampak kadang-kadang. Yelah. -kadang. Bila kita pergi jumpa orang Kita ceritakan kepakaran kita Orang tak nampak kemahiran kita Ilmu kita orang tak nampak Orang yang nampak secara fizikal Are you confident or not? Kan? So dekat situlah Either they grant you Or they They take it away you kan? So tuan dan puan Saya nak cerita dengan tuan-tuan Man, Macam mana nak boost Your confidence So if you feel this uh, Sharing is good Tuan-tuan puan tolong share Tolong bagi tekan uh, butang like ke wow ke komen apa-apa lah, tuan-tuan dan puan kan? Betul tak? I, I need that, I need that basically uh, So that I can uh, always keep on giving and giving and giving Tuan-tuan dan puan Okay So saya dah cerita panjang dah Kenapa, apa yang buatkan saya menang dengan confident ni Okay Dan uh, sekarang ni saya nak share dengan anda Macam mana untuk dapatkan confident tu Ini adalah melalui pengalaman saya sendiri jadi saya cerita tentang apa yang saya tahu je lah Of course Ada orang di luar sana kata Untuk tinggal confident Kena pakai pakaian menarik Kena cukur cik cantik Betul tak? Uh, I don't want to play with that things Because saya rasa macam uh, Dah telah dibanyak sentuh oleh orang lain Tapi saya nak sentuh apa yang uh, Saya lalui lah Saya lalui sebagai Seorang insan di dunia <laughs> Power, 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 power Okay So uh, Pada yang join saya Terima kasih ya sahabat-sahabat kan Kerana Selalu bersama dengan saya kan Join saya kan Saya sebenarnya kan uh, Bila uh, Tuan dan Puan join saya Sebenarnya Saya Rasa uh, Rasa Apa ni Rasa Dihargailah Macam tu lah Itu je lah kan Kan uh, Itulah uh, Cikgu saya Selalu cakap dengan saya Kata apa Faizul uh, uh, Buatkan seolah-olah Kau perlukan orang lain Daripada Jangan sentiasa rasa Orang perlukan kau Aha, ini, ini guru saya kata Faizul Uh, sepanjang hidup you, you kena rasa yang you perlu kau orang lain. Kan? Bukan rasa orang lain perlu kau you. Sebab kalau you rasa you perlu kau orang lain, you sentiasa akan humble dalam hidup you dan you akan sentiasa belajar dan terus bagi yang terbaik. Tetapi the minute you rasa orang perlu kau you dalam hidup you, kan? You akan sampai ke plateau you dan you tak akan pergi jauh lah. Okey, boleh eh? So, tuan dan puan uh, saya dah cerita dah uh, Peringkat muka dimah Tadi tu muka dimah lah Tentang macam mana uh, tajuk yang bernama kamu akan menang kerana confident. Okey, sekarang saya nak share dengan anda macam mana nak kata orang tu nak tingkatkan confident kita. Ada orang kata confident ni benda biasa-biasa saja kan? Tidak. Bagi saya benda besar lah tuan-tuan puan. -tuan -tuan Okey, uh, first of all, uh, sebelum saya tunjukkan cara dia, saya nak buat satu uh, kata orang tu satu statement. Beza tak uh, confident dengan arogan ataupun uh, dalam bahasa Melayunya dipanggil sombong. Beza tuan-tuan. tuan dan puan, dengar sini pesanan saya eh. Confident is good but arrogant dibenci oleh Allah tuan-tuan. Okey. Tuan, maksudnya apa? Uh, keyakinan diri tu sangat penting tetapi sombong, sikap sombong tu dibenci oleh Allah. Jadi itulah tuan-tuan dan puan, kalau tuan-puan tanya saya macam mana kita tak nak nampak sombong? Senang saja bila you sedang buat sesuatu kan untuk mencapai sesuatu tu kan you kena confident tetapi bila you bercakap dengan manusia bila you berbual dengan manusia kan jadi humble so orang akan cakap apa tau eh kau dekat atas ni lain eh kat bawah ni lain eh so orang tahu that uh, you are using the right tool for the right moment So, tuan dan puan jangan get confused eh. Ada yang cakap dah saya apa tau. Dia kata apa? Aku tak nak keyakinan diri nan. nanti dia akan bawa kerja jadi sombong. Allah, apalah cerita macam tu. Betul tak? <laughs> kan? sebab you tahu keyakinan diri macam kereta Ferrari. Betul tak? Ha? Manakala kalau takkan you, you you perlu cepat sampai. Kan? So, kalau you memilih untuk naik kereta kuda apa ni, kereta lembu, lambatlah sampai kan. So, jangan duk confuse dengan tu eh. ada orang tanya lagi, apa tu? Apa ni confident? Confidence senang saja, confidence ni uh, satu rasa yang kuat dalam hati Manakala arrogant adalah satu rasa yang kita exaggerate dan kita alusinasi Sehingga kan benda tu tak jadi tapi kita jadi macam tu lah, lebih kurang macam tu Okay, so tuan-tuan uh, ada 8 cara macam mana nak tingkatkan confidence kita Saya nak start dengan first kaedah uh, First kaedah ni kalau boleh bantu saya Ingat kan? kan? Uh, boleh bantu saya tuliskan benda tu eh. Okey. Uh, Ustaz Nur Azman kata sombong ni kalau tak terima kebenaran dan peleki ke orang lain. Betul tuan dan puan. Uh, dia biasanya saya tengok mula-mula kita akan bermula dengan confident. Lepas tu bila semuanya menjadi, bila semuanya menjadi, ni kan? Uh, kita akan pergi ke uh, pre arrogant. Pre arrogant. Pre arrogant tu apa maksudnya? Uh, kita dah mula kata ni aku berjaya kerana aku kan. Dan akhirnya kita akan betul-betul duduk kat arrogant ataupun sombong. Sembung ni Saya cakap tu terang tuan-tuan lah Dia kau dengan syaitan ni Tak jauh beza lah Dan uh, macam mana ulama tuan-tuan Ajar tentang Untuk kita jadi, jadi sembung tuan-tuan uh, Sentiasa merasakan Apa juga kejayaan kita Apa juga Accomplishment kita Ataupun Apa juga yang kita capai Dalam hidup kita ni Kerana Allah nak bantu sangat Itu pasal lah tuan-tuan Kalau bercakap tu Kata ni Allah nak bantu sangat ni Kan bila you keep on cakap macam tu dalam tu You sebenarnya nak ingatkan diri you lah Tentang benda-benda macam ni Okay clear eh So 8 cara macam mana Nak tingkatkan confidence you Nombor 1 dia panggil Dirty your hand Apa maksudnya Kotorkan tangan anda Tuan dan puan Tahu tak Untuk kita dapat confidence ini Kita kena kotorkan tangan kita Maksudnya apa Kita kena korbankan diri Apa maksud korbankan diri Saya nak share dengan anda tu benda eh Okay uh, Tuan dan puan You sendiri sedia maklum kan Bila kita, uh, confident Dia tak jadi sekelip mata Dia jadi over a period of time Dia berlaku dalam satu keadaan Maknanya tak ada orang sebenarnya boleh mengaku yang uh, Confident ni jadi satu malam Tak ada tuan, -tuan. Dia sebenarnya ambil masa Tapi untuk kita mana kita kena letakkan diri kita kat itu Contoh, contoh, contoh eh. Saya nak cakap macam ni eh. Saya cakap macam ni eh. Tuan dan puan uh, saya dalam dunia ceramah ni kan Saya dalam dunia ceramah kan? Saya tak tunggu Saya tak tunggu Bila saya pandai ceramah Saya dirty my hand Maksud dirty my hand adalah Saya terus bagi ceramah Dan of course Untuk kali pertama Kali kedua Kali ketiga Orang kutuk saya Orang kata kau tak layak Orang kata orang tak faham kau Itu masuk dirty your hand Tuan dan puan uh, Ingat tak kita cerita tentang Kita ni kalau nak buat sesuatu Kita tak nak benda gagal kan Tetapi dalam confident hanya bila you gagal buat sesuatu You gain the confidence Saya tahu ada orang kata Kalau gagal mestilah hilang confidence kan Tak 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 Dia tak jadi macam tu eh You kena gagal <laughs> You kena gagal Dan you ikuti yang Tujuh lagi yang saya cakap tu InsyaAllah you tak Hilang confidence Janganlah buat satu je kan ha, Memanglah Tuan dan puan Boleh tak Okay So maknanya apa uh, You kalau nak confident You kena gagal Supaya You tahu Apa itu kegagalan Bila you tahu kegagalan You sentiasa alert tentang um, Macam mana you kena berjaya So maksudnya apa You nak jadi confident dalam bercakap depan orang You nak jadi confident dalam present depan orang You memang kena gagal Memang tak ada jalan lain Memang kena gagal Dirty your hand Saya ingat je Saya buat pelaburan kan Saya buat pelaburan dalam satu benda Guru saya kata apa dalam pelaburan tu Dia kata Faizul uh, You dah belajar daripada saya betul tak? Ah oh, Betul tuan Okey, sekarang dengar betul-betul eh You akan rugi duit Bila you start melabur Eh macam mana tuan lah? Saya tak nak lah kan Tak ada tak ada You kena rugi duit You kena rugi duit Faizul Barulah You akan Apa ni Jadi confident Saya macam tak boleh masuk akal lah kan Rupa-rupanya dia kata Dirty your hand You kena terima hakikatnya benda ni Okay boleh eh tu nombor satu Nombor dua Start small Tuan dan puan Confident Dia dibina kecil-kecilan Uh, start small maksudnya apa? Mula daripada yang kecil-kecil Contoh-contoh saya nak beritahu anda eh. Zaman saya bagi ceramah Kami tak ada live macam ni okay? Uh, jadi apa saya buat? Saya nak sangat jadi penceramah Jadi saya start tawarkan kepada sekolah-sekolah dulu Kan ya, Mana-mana sekolah yang nak buat motivasi Panggil lah saya Kan ya, Saya start small Tapi eventually sebenarnya saya nak pergi ke program dewasa Tapi sebab saya rasa macam saya takut nanti orang dewasa ni kan dia macam very fussy semua kan. So saya start dekat sekolah tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Dan ini yang paling bestnya, saya offer. Oh, tak bayar pun tak apalah tuan, kan? Saya saya tolong tuan, saya tolong tuan sebab apa saya nak start small. Tuan dan puan yang gelak tu, saya start ingat lagi. Saya start dengan sekolah rendah Sentul. Ah ha, kalau you pergi ke Sentul Pasar tu kan, Sentul kan. Sekolah rendah Sentul. Budak dah jenam je, good kan? Saya pun bagilah, cuba beria-ia bagi. Kan? I start small, Then saya pergi sekolah menengah Lepas tu saya pergi sekolah apa ni Saya pergi university, uh, universiti Then saya pergi korporat uh, Tapi ini yang paling kelakar Korporat pertama yang saya dapat adalah Petronas saya, Tetapi saya dah ada pengalaman bercakap lah kan So start small uh, Untuk anda semua kan You can have this medium uh, life, life medium macam ni kan uh, Cuma sama ada you perlukan lesen pengabaran atau tidak uh, Itu kena cerita lain lah kan Betul tak? So you start small je Maknanya you start sharing dekat dalam live Start small Percayalah Lepas 10 live you buat Ingat kan, You akan dapat confident you Okay Sebab ramai orang ingat Confident ni dia macam Zoom Kan <laughs> Dia macam zoom masuk dalam tada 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 ada tak, tak uh, Tosa mengarut Betul <laughs> tak Kan So you kena start small Tuan-tuan dan -tuan, puan Kejap eh Saya nak gosok sekejap ah, Baru jelas sikit Okay Nombor ketiga You kena mahirkan proses pada apa yang you nak buat Apa masuk maikan proses Begini ya, dengar betul-betul Tahun 2000 Saya jual training program Betul tak? Saya buat apa tau? Saya pun pergilah jumpa macam-macam klien Dah satu bisnes pun saya tak dapat Ingat? Saya pergi jumpa klien tu Jumpa klien ni Semangat, semangat, semangat Betul tak? Satu bisnes pun saya tak dapat Lepas tu saya ingat lagi guru saya Malik kan Dia kata apa? Faizul Main sini duduk kejap Apa kau buat kan bila kau jumpa orang? Oh saya pergi jumpa je tuan Kan? Ha, janji jumpa dia kata tak cukup Faizul. Bila you jumpa orang kena begini, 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 begini. Tuan dan puan tahu tak? Dia ajar saya proses. Kan? So, lepas tu saya baru kata, "Oh, rupanya buat macam ni kan." Faizul perasan tak? Bila Faizul tak tahu macam ni, Faizul hanya semangat je pergi jumpa orang, tapi Faizul tak tahu proses-proses dia kan. So, saya pun cakap dalam hati saya, "Betul tuan. So, Faizul kena buat proses-proses ni." Dan alhamdulillah tuan-tuan eh. -tuan, kan? kan sebab dia ajar saya proses itulah kan, saya confident. Antara proses-proses dia adalah ya saya ingat lagi kan uh, bring dia objection maknanya kadang-kadang adalah uh, pelanggan kita ni ada benda yang dia tak nak dalam apa ni dia macam ada objection dia sendiri tau macam ada dia punya dia ob, objection lah objection lah. macam mana dalam bahasa Melayu saya lupa kan so dia ajar macam mana nak ajar so tuan dan puan nombor tiga adalah mahirkan proses dengan anda tahu selok belok kan anda sebenarnya akan gila babi confidence sebenarnya okey so nombor empat nombor empat eh nombor empat dapatkan nasihat pakar. Maksudnya apa? Bila anda nak buat sesuatu, bila anda nak buat. Ini saya sangat selalu buat. Okey, bila saya nak buat sesuatu, saya akan buat satu benda. Apa dia? Saya dah siap-siap-siap saya punya rancangan saya, rancangan saya. Saya akan pergi jumpa guru-guru saya. Tuan dan puan, uh, saya jarang cerita tentang guru-guru saya, tapi percayalah, guru-guru saya semua masih hidup dan saya sangat-sangat memerlukan mereka dan saya akan pergi tanya dia, tuan, saya nak buat benda gini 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 gini. Tuan, uh, what do you think about saya punya langkah dia? Dia kata, Faisal, ini tak boleh buat, ni kena buat macam ni, ni kena buat macam tu. Saya bila dah dapat dah nasihat pakar, saya punya confidence boost gila. Tuan dan Puan, saya selalu suka pergi jauh lah jumpa guru-guru saya semua kan. So, inilah Tuan dan dapatkan nasihat pakar. Cuma saya takut orang yang bagi nasihat pada anda tak cukup pakar. Jadi, tolong cari orang yang pakar betul-betul lah. Boleh tak? Okay. Uh, itu adalah nombor empat. Nombor satu apa? Dirty your hand. Nombor dua apa? Start small. Nombor tiga, mahirkan proses. Okey, sebab kalau you tak mahir dalam proses, you tak boleh uh, you, you tak akan rasa cukup confident. Nombor lima nombor lima Tuan dan puan, fake it, fake it. Apa maksud fake it adalah? Berpura-pura confident, lama-lama you akan confident. Ha. Maksudnya apa? You kena berlakon. Tuan dan puan tahu tak? Kan? Uh, orang yang paling confident dalam dunia adalah pelakon kan? Orang berlakon ni memang cukup confident kan? Sampai kan kita boleh menangis tengok dia punya cerita tu Kenapa? Bukan sebab uh, tu Sebab confident dia Jadi puan kena berlakon Macam mana nak berlakon Senang saja Berpura-pura Kan? You kena jadi master dalam berpura-pura Kan? Oh, ini cerita dia panjang lah tuan-puan Tapi yang ni lah saya boleh cakap Fake it until you make it. <laughs> dia kata apa? Berpura-pura lah sehingga dia menjadi. <laughs> kan? ha, ini mungkin you boleh katakan, eh, tapi tak elok berpura-pura kan? Tak, dalam confident you kena fake it until you make it nama dia. Okay, tuan dan puan, ini nombor lima. Nombor enam, fokus pada benda yang dalam uh, pengaruh. Maksudnya apa tuan dan puan? Eh? Uh, fokus pada benda dalam pengaruh. Saya nak share dengan anda satu kejadian. Uh, kejadian ni berlaku masa uh, tahun 2006 okay. saya pergi buat presentation uh, sorry do you apa eh uh, sorry sorry 2000 2013 sorry ha 2013 okey betul 2013 saya diminta buat presentation satu kursus nama dia kursus bina insan tuan dan puan tahu tak apa yang berlaku uh, kursus ni diminta dibuat dekat Malaysia Airport Berhad saya ingat lagi, hari tu saya sampai ke situ, rupanya ada tujuh syarikat yang present. Program tu adalah program ala-ala islamik sikit. Jadi, kalau you tengok saya, tak adalah islamik sangat nampak kan? Okay. Bila saya sampai ke sana, tuan dan puan, tahu tak apa yang berlaku? Berlaku benda ni. Saya tengok, ada tujuh syarikat yang menunggu dan ketujuh-tujuh tu adalah otai. Maksudnya apa? Mereka ni semua orang-orang hebat. Dan yang baiknya apa Nah, lagi kelakarnya adalah Salah seorang daripada mereka adalah Guru marketing saya sendiri Tuan dan Puan Apa perasaan Tuan dan Puan Bila nampak guru sendiri jadi salah satu Daripada kita punya Apa ni Kompetitor Betul tak Kan So masa tu Saya fikir apa tu Saya kata alamak Apa nak jadi Saya punya confidence dah mula turun dah Saya ingat-ingat lagi Saya pergi dengan Seorang sahabat saya Dia kata Faizul Kita dalam bahaya Kan Tapi Faizul ingat Waktu macam ni Engkau hanya fokus pada kekuatan kau Kekuatan kau Saya macam puan fikir Apa kekuatan aku Tuan dan puan tahu tak Apa saya buat masa tu uh, Saya fikir kekuatan saya masa tu apa? Dalam presentation kan Saya pandai olah video Jadi tuan dan puan Ini saya buat tau. Ini real benda ni berlaku tau Biasanya kalau kita buat presentation kan Kita akan start dengan apa Kita akan start dengan perkenalkan diri semua kan jadi pada hari tu Saya daripada tujuh-tujuh ni Which is mereka ni semua otai Memang power gila lah Kalau saya sebut nama-nama dia orang ni Memang you takut lah kan Saya mula apa tau Saya kata Saya pergi kat depan Saya kata macam ni uh, uh, Assalamualaikum uh, uh, Saya nak buat presentation Cumanya boleh tak uh, Biasanya presenter akan mula Dengan kenalkan diri Kenalkan tu semua Tapi saya nak mulakan dengan satu video Nanti lepas habis video tu Saya kenalkan diri saya So all the panel tu Dia kata apa uh, Please proceed Something new dia kata macam tu kan So saya pun start presentation dengan satu video Yang mana akhirnya saya berjaya buatkan orang presenter tu menangis dengan video tersebut Kan Saya saya patut saya cakap apa dengan mereka Tuan Kenapa tuan menangis Sebab tuan rasa kan Macam tu lah program kami Dia akan bina rasa pada tuan Pada apa dia pekerja-pekerja tuan Okay Assalamualaikum tuan Kami daripada syarikat gini-gini Kami dah buat gini-gini-gini Tuan dan puan tahu tak kami berjaya dapat projek tu projek tu dapat 15 program tuan it's about dekat-dekat uh, dengan 100 ribu, 100 ribu tuan tuan projek tu so tuan dan puan uh, you kalau you hanya fokus pada benda yang dalam pengaruh you dalam kekuatan you kan you jangan uh, apa ni jangan buat benda yang you tak tahu kan besarkan besarkan benda tu enlarge uh, apa ni kepakaran you tu kan insyaallah you akan confident boleh ke boleh kan <laughs> saya harap you fahamlah fokus pada benda yang dalam pengaruh maksudnya macam ni eh kalau kadang-kadang you buat sales kan uh, you mungkin tak pandai jumpa orang face to face you mungkin pandai buat uh, sales dalam online you focus on that uh, some of you pula tak apa ni uh, tak pandai ke online pandai face to face you focus on that Okay insyaallah you akan boost you punya confident itu nombor 6 boleh ke boleh kan? Okay Okey, nombor tujuh. Nombor tujuh. Nombor tujuh tu, dia tula, tolong tuliskan untuk saya. Eh. Jelas dengan cara kita menang. Ha, ini mahal, tuan dan puan. Jelas dengan cara kita menang. Tuan dan puan, uh, antara cara orang, kom, apa ni, saya, saya perhatikan, uh, pattern orang-orang yang confident gila ni, kan? Mereka ni jelas dengan apa kemenangan yang bakal mereka kecapi sebenarnya. Kalau saya, kalau saya kan. Ah, tapi tak apalah. Tak payah cerita tentang saya. Saya cerita tentang orang lain pula. Tuan dan puan pernah tak dengar nama McGregor? McGregor ni siapa tuan-tuan? Dia berlawan dengan uh, yang peninju Islam tu. Siapa nama dia kan? Uh, Khabib, Kabib, Kabib, Kabib. Betul tak? Okey. Saya tak nak cerita tentang Kabib. Saya nak cerita tentang McGregor. Tuan dan puan, kalau you tengok McGregor punya video. Kan sebelum mereka bertinju dengan tu. Mereka akan sidang akbar. Sidang akbar. Dan mereka katanya peninju-peninju saja dia nak kasih bakar lah penonton-penonton supaya sebab tinju ni tuan-tuan dia menjadi macam judi, uh, dia jadi macam sumber kewangan bagi orang luar negara, bagi orang bukan Islam ni kan. So tuan-tuan, uh, dia ada banyak elemen tu. Jadi saja dia nak panaskan penonton semua dia akan adakan sidang media. Tuan dan puan tahu tak apa yang berlaku? Mereka buat kajian tentang McGregor ni, bila ditanya macam mana you rasa you akan menang? Saya akan menang dengan jatuhkan dia dulu dan saya akan tumbuk kepala dia dua kali dan saya akan siku uh, Siku saya dekat muka dia Sampai dia lembik Dan saya akan tarik dia Macam tu lah lebih kurangnya Dia akan cakap macam tu kan Dan tuan dan puan tahu tak apa berlaku Mereka tengok rakaman Macam mana McGregor menang adalah Sebiji-sebiji Macam mana yang dicakap tuan-tuan dia tumbuk dua kali Dia lutut kepala orang tu Dia seret orang tu tuan dan puan Maksudnya apa? Salah satu ciri orang yang confident dengan hidup dia adalah Dia dah boleh bayang dah macam mana dia menang Bukan bayang macam mana kau kalah Bukan bayang macam mana kau akan Apa ni? Uh, diketawakan Bukan bayang macam mana kau akan gagal Orang akan kutuk kau dalam kau punya life lah Apalah semua Dan itulah yang kau jadi pada kau Apa yang kau bayang akan mempengaruhi confident kau Jadi macam tu juga saya kalau mengajar Saya duk bayang Orang akan suka saya Orang akan gelak saya Orang akan cakap program ni yang terbaik kan? Orang akan cakap Saya duk bayang benda tu tuan dan puan kan? Terpaksa bila saya masuk saja ke gelanggang I'm going to whack these people out I'm going to make sure these people Have the, have uh, the experience where, Well, they don't have experience other well uh, Di tempat lain lah Ha, saya, saya, macam tu sekali tuan Saya. Eh minta maaf lah saya cakap bahasa-bahasa Inggeris ni belajar orang nak cakap bahasa Inggeris. Mungkin salah sikit tuan-tuan. Boleh ah? Ha? So tuan-tuan puan, apa saya nak share dengan tuan-tuan puan? You kena jelas dengan cara you akan menang dalam buat sesuatu. You kena jelas. Saya kalau pergi jual, macam contoh katakan saya buat business pitching kan, saya nak pergi jual barang kan. Itu tak saya dah tahu. Saya kata aku kena dapat dia ni. Aku kena dapat dia ni. Kau tengoklah. Dia akan suka dengan aku, sampaikan dia akan tanya program layer dia tak program layer. That's the Uh, apa ni the mindset yang saya bawa tuan tuan dan puan, puan. So saya harap tuan dan paham, puan puan fahamlah kan. Uh, nombor tujuh adalah jelas jelas dengan cara kita menang. Uh. So tuan dan puan uh, saya dah jumpa banyak orang dah yang yang apa ni yang saya jumpa mereka ni antara kalau tuan dan puan baca buku Good to Great kan eh sorry sorry bukan buku good, good to great self talk self talk ni ada satu buku tu kan saya baca kan macam mana ahli-ahli uh, sukan menang mereka dah boleh bayangkan dah uh, mereka menang macam mana di hujung nanti macam mana tapi sebab sampai mereka menang rupanya confidence mereka buatkan mereka menang dan nombor 8 nombor 8 nombor 8 okay nombor 8 adalah you kena ada daily accomplishment journal tuan-tuan daily accomplishment journal macam mana apa tuan dan puan uh, ini satu benda yang saya lah kan uh, tapi saya tak buat jurnal tu Cuma saya buat jurnal dalam minda saya Saya sebelum masuk tidur Saya sebelum masuk tidur Saya akan fikirkan Apa kejayaan saya hari ni Aku berjaya macam Semalam-semalam Tuan dan Puan tengok tak Saya buat satu video yang uh, Saya berjalan kaki Masuk dalam kelas tu kan So Semalam saya duduk so Saya kata tau Okay hari ni aku berjaya buat benda ni Tuan dan Puan Bila kita ada Daily accomplishment Accomplishment macam apa Err uh, pencapaian harian Journal pencapaian harian Di mana kita tulis Okey hari ini aku dah belajar, belajar, berjaya belajar mengaji Hari ini aku dah pergi live dah Hari ini aku dah buat If you have that book kan If you have that book kan You keep on writing kan Nanti bila you rasa so confident you jatuh je You baca balik You punya daily accomplishment journal tuan Puan, beli je buku kecil je Buku kecil je, you tulis Hari ni aku berjaya buat apa Hari ni aku berjaya buat apa Hari ni aku berjaya buat apa Sebab apa, kadang-kadang kita lupa yang kita terer, Kita lupa yang kita sebenarnya sangat berharga. Kita lupa yang kita ada pengalaman yang bagus. Kita lupa banyak benda dalam hidup kita. Kan? Betul. Kenapa you lupa? Sebab, uh, of course lah. Uh, by, uh, dia kata tidur-tidur akan membuang 30% daripada memori you. Jadi, bila lah you apa ni. Bila you tidur sekali, sekali, sekali you lupa. Itu pasal you rasa macam you mula balik dalam hidup you. So, tuan dan puan. Ini 8 benda yang anda kena faham dalam tingkatkan confidence anda. Of course lah ada benda-benda lain. Contoh kata macam jaga penampilan. Ha, itu saya tak nak sentuh lah. Itu you boleh baca kat Google je lah. Boleh lah. Okay. Tapi bagi saya, 8 benda ni penting sangat untuk tingkatkan confidence you. Remember this. Remember this kan. Okay. Uh, orang yang berilmu, berpengalaman dan apa ni, uh, berkemahiran. Uh, akan tergugat dan mungkin juga akan kalah dengan orang yang confident. Kenapa? Sebab confident uh, kalau ada ilmu sikit kan, jadi bermakna. Confident kalau ada pengalaman sikit uh, jadi bermakna. Uh, el, apa ni? Kemahiran sedikit jadi bermakna. So, tuan dan puan kena faham tentang benda ni. So, kalaulah You start buat benda ni uh, Tolong update saya Kalau you dah You faham tentang Daily Accomplishment journal tu You buat satu buku kecil je kan You tulis lah hari ni Hari berapa Apa saya achieve dalam hidup saya kan Going to boost you up lah Okay Boleh tuan-tuan, puan-puan So uh, Saya ada banyak lagi cerita tentang Benda-benda ni Cuma saya cakap Cukup lah sampai sini Boleh eh Dan uh, uh, InsyaAllah kita jumpa besok uh, Besok kami ada Kursus kan uh, Dia panggil Digital uh, Uh, Digital Content Marketing uh, Yang ni hasil daripada Go Live tu lagi lah Kan? Okay? Uh, program ni kita nak ajar macam mana orang Untuk Bina dia punya content lah uh, Tuan dan Puan uh, Bina content bukan mudah Jadi kita ajar lah uh, Saya tak pasti besok saya akan live atau tidak Kan? Okay? Nanti saya akan maklum lah Okay? Tapi kadang-kadang rasa nak live Kadang-kadang tak nak live kan? Uh, sebab besok pagi khusus mula pukul 8.30 pagi So saya kena buat preparation sikit uh, Very interesting Uh, saya saya dah boleh imagine dah Macam mana saya nak deliver kursus tu Saya nak buat orang semua macam stunning sikit Saya nak buat orang semua macam What the best ni dia ni saya, saya, dah boleh, saya dah boleh bayangkan benda-benda macam -benda tu kan? So itulah saja tuan uh, Akhir kata Akhir kata kan Kepada tuan dan puan kan uh, Tolong amalkan 8 benda ni kan Bagi siapa yang baru join saya Uh, anda boleh tengok balik video rakaman saya uh, Dan kalau bermakna Dan bermanfaat Tolong share Tolong share tuan-tuan puan Moga-moga uh, dia ada manfaat Bagi anda dan orang lain juga Okay Dan uh, akhirnya tuan-tuan puan Saya nak sampaikan kalam inilah Kalam Kata-kata eh. ni tuan-tuan puan Tuan-tuan puan uh, Confident is good But don't go for arrogant Maksudnya apa tuan-tuan puan uh, Naikkan confident anda seberapa banyak Tapi jangan pergi pada arrogant Okay, arrogant tu maksudnya sombong tuan-tuan dan puan. Sebab kita takkan perasan bila kita kat rasa sombong tu. So, para ulama kata apa tuan-tuan? Antara cara-cara untuk menghindarkan kita sombong adalah sentiasa uh, rendah diri dalam berbicara dengan sahabat-sahabat. Sentiasa uh, ingat yang kejayaan kita ni hanya kerana ihsan Allah saja tuan-tuan dan puan. Kan? Uh, dan uh, kalau anda boleh pegang pada dua benda ni. Kan. InsyaAllah. InsyaAllah. Anda akan rasa hidup anda. Uh, confident. Tapi masih sama. Anda seorang amba Allah yang humble. Okay. Boleh eh. Jadi. Uh, pada pagi Jumaat yang mulia ni. Uh, mari kita sama-sama doa. Tuan dan Puan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Rabi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Tuhan kami, uh, jadikanlah sahabat-sahabat aku dalam uh, yang menonton live aku ni, Tuan-tuan. Ya Allah, keluarkan mereka daripada uh, kesusahan, uh, kekusutan, uh, kebuntuan dalam mencari penyelesaian. Ya Allah, kau limpahkan rezeki pada sahabat-sahabat aku dalam apa, apa sahabat saya dalam live ini, kan? Agar rezeki yang mereka dapat itu kekal mencukupi sehingga ke akhirnya, ya Allah Tuhan kami, kami mohon padamu ya Allah, jadikanlah anak-anak kami pejuang agamamu dalam segala bidang ilmu. Okey, ya Allah bagi mereka-mereka yang tak ada pasangan lagi, ya Allah aku doa, ya Allah agar Temukanlah sahabat-sahabat kami ini dengan pasangan-pasangan yang akan menjadi satu kebahagiaan bagi mereka sehingga. Mereka berjumpa Allah nanti Ha, macam itulah. Okey Dan uh, tuan dan puan uh, uh, Ya Allah uh, Keluarkanlah kami daripada kemiskinan Harta dan kemiskinan pemikiran lah Dan uh, lagi yang terakhir Ya, ya Allah tuan kami uh, Jauhkan kami daripada segala mala petaka Penyakit berjangkit Bala bencana Dan uh, masalah kesihatan Okey uh, Tuan dan puan Berilah kecukupan pada diri kami sehinggakan kami boleh beramal ibadah padamu ya Allah. Okey. Uh, jadi itu ialah amin amin Rabbil alamin. Okey. So tuan dan puan uh, uh, make it tuan-tuan be confident video live kan. Go for it kan. Kita jumpa di live yang seterusnya di uh, di masa-masa akan datang. Doakan saya agar saya dapat bagi dan terus menyumbang dan menyumbang uh, dapat uh, apa ni lah beri yang terbaik pada tuan dan puan. Okey. So, jumpa lagi tuan dan puan. Be confident. Uh, you nak jual barang, be confident. Uh, you nak tu, be confident everything lah. Okay, Assalamualaikum. Jumpa lagi.